Tolong aku cek grafik card dulu. Aku ada kerja lain. Okey. Oh. Apa problem CPU ni? Will, apa problem CPU tu? Ya abah, ada bunyi-bunyi kipasnya ya. Bunyi kipas. Coil wine kah? Oh, kira-kira macam ya lah. Macam pernah dengar ini. Tapi di mana ya? Bil, Oi, coba kau dengar GPU tu. bah, Off pun masih ada bunyi. Sudah pun. Masih ada bunyi. Дом мой достроен, но я в нем один. Хлопнула дверь за спиной. Ветер осенний. Hah, tahu dah kau apa bunyi tu, Bil? Bunyi apa?